Hey, indahnya sungguh di hari raya. Jangan lupa saksikan cerita kita, cerita raya kita sudah semestinya di saluran berita RTM My Preview 123. Hai, anda boleh saksikan juga di laman sesawang rtmclick.rtm.gov.my. Nak lagi mudah macam mana? Muat turun saja aplikasi RTM Click ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store. Ingat, cerita kita, cerita raya kita.